Miss didn't unmute. Thank you. All right. So generally, there will be two big things that we will discuss today. All right. And the first thing is all the rules. Your Aufbau principle, your Hans rule, your Pauli exclusion principle. Kita dah belajar dah SPDF notation sikit, kita dah tengok dah orbital diagram sikit sebelum-sebelum ni. So hari ni kita nak belajar cara betul je dan kenapa cara macam tu. Okay? And the second part of this session will be saya nak ajar sikit cara nak tengok ion. Okay, macam mana kita nak tentukan dia akan buang berapa elektron, kita nak tentukan dia akan jadi cat ion apa, dia akan jadi anion apa. Benda yang saya bincang ni sebenarnya separuh dalam topik 3 lah. Sebab tu saya nak ajar. Kenapa separuh dalam topik 3? Sebab nanti bila kamu dah buat topik 3, when you started to watch the topic 3 video, kamu baca nota topik 3, you realize that they are using a lot of SPDF notation. Okay? So saya nak ajar siap-siap. So I just mix a bit over here. So talking about your electronic configuration, before we move on, just a kind reminder over here, bila kita kata electronic configuration, the term electronic configuration termasuk dua-dua. Bila soalan kata write electronic configuration, draw electronic configuration, your electronic configuration ada dua jenis. Your SPDF notation and your orbital diagram. Both are as electronic configuration. So bila soalan guna perkataan electronic configuration, apa yang dia nak sebenarnya? SPDF notation atau orbital diagram? Mana-mana kamu bagi sebagai jawapan betul. Normally, kalau dia minta SPDF notation, dia akan guna perkataan write electronic configuration. Kalau dia kata write electronic configuration, selalunya maksud dia SPDF notation. Tapi jujurlah, kalau dia kata electronic configuration, kamu bagi mana-mana pun betul. Okay? Kalau dia kata draw the electronic configuration of an element blah blah blah. Kalau draw, biasanya orbital diagram. Okay? So, your SPDF notation and orbital diagram, dua-dua adalah electronic configuration. Be very careful mana yang kamu guna and also be very careful baca soalan betul-betul. Kalau soalan minta SPDF notation, jangan bagi orbital diagram. Kalau soalan minta orbital diagram, jangan bagi SPDF notation. Okay? So, over here. Alright. So, for the SPDF notation, your SPDF notation will look something like this. 1s, 2s, 2p, 3s, 3p, and so on. Setuju? Okay, that is how your SPDF notation look like. Hizam, S orbital maximum electron. Zam. Saya miss. Yeah, Hizam, maximum electron. Untuk S orbital. Untuk 1s. 1s, 2. 1s, 2, 2s. 2s, 2. 2p. 6. Thank you. So, we have learned this, alright? We have learned this in previously. Kenapa saya ajar S orbital maximum berapa? Dia sebenarnya lagi nampak kat depan. Okay? Sebab tu saya ajar kat depan. So 1x maximum electron 2, 2s maximum electron 2 sebab S orbital maximum electron 2. Dan Hizam kata 2p adalah 6 sebab P orbital maximum 6. And then you move on to your 3s and then you move on to your 3p6. My question of the day. After 3p6, Tashini, you will fill electron into 4s, 4s, and then 3d. my question, Tashini, correct, but why 4s and then 3d? Fill up the lower energy first. Lower energy what? Orbital. Lower energy orbital. Thank you. The trick over here is your 4s 3d, or I would say selalu kita akan highlight hanya pada 4s dan 3d. Saya nak highlight dari 3p. So the trick over here adalah bila kamu isi electron, you must fill your 3p followed by 4s before your 3d. Betul?
And Tashini said, very good term over there. Yang ni kena tulis, kalau tak kamu tak nampak. Because 4s over here having a lower energy orbital. Guys, lower energy orbital. Bukan energy level. Kita bukan tengok N. Yang kita cerita kat sini, tenaga yang rendah adalah tenaga of the orbital. 4s tu, bukan N. Okay? So 3D obviously, because 3D having higher energy orbital. Okay? And we have rules, a few of rules and so on looking at this. Iza, what rules apply for this? Rules or principle? Iza? Yes. Yes. What rules or principle? Hans rule. Hans rule. Tak ada kelas lagi yang salah jawab soalan ni. Aina? Soalan saya jelaskan what rules apply in this. Kan? Aufbau principle. Thank you. Aufbau principle. Setuju kelas? Okay, thank you. So Aufbau principle is the one that determine why kita susun macam ni, that determine what Tashini said just now, where we need to fill the electron in the lower energy orbital than the higher. In the other words, 4s having a lower energy orbital than the 3D. Aufbau yang cakap. Dengan syarat sayang, pay a close attention kenapa Miss Wong letak elektron tu. Dengan syarat elektron dah penuh, baru boleh isi yang lebih tinggi tenaga. Kalau elektron tak penuh, pakcik ni kita tak boleh isi. Make sense? Agree? Simple. That is for your SPDF notation where Aufbau principle yang wujudkan benda tu. Next thing, orbital diagram. Orbital diagram, katakan Miss Wong nak lukis orbital diagram untuk nitrogen 7. Katakan nitrogen 7. Iza, SPDF notation untuk nitrogen? 1s2, 2s2, 2p3. 2p3, betul? Okay. So that is for my nitrogen, and right now Miss Wong want to draw the orbital diagram of nitrogen. And untuk kali ni saya tunjuklah. Sebelum ni kita tunjuk kotak-kotak tu tapi kita tak relate. Hari ni kita akan tunjuk kotak-kotak tu dan kotak-kotak tu sekarang datang satu set. Sebelum ni saya tanya, okay, S orbital berapa kotak, P orbital berapa kotak, D orbital berapa kotak. Okay, kita tak pernah jadikan dia satu set. So sekarang dia akan jadi set. Dan sayang, dia hanya akan jadi orbital diagram sebab kamu label. Dia takkan jadi orbital diagram kalau kamu tak label. Kalau kamu tak label, katakan kamu lukis dah kotak-kotak tu, lepas tu kamu tak label. Sayang, dia bukan orbital diagram, dia kotak. Okay, dia kotak. So dia hanya akan jadi orbital diagram dengan syarat you label what they are. And look at the way that I write, benda kecil je. Benda simple je. Benda yang mungkin kamu tak pernah nak pay attention. I never put electron. See the difference? See the difference? We never put electron. Why we never put electron in that? Simple. The electron is up here. Alright, kita takkan letak elektron ke atas ni sebab elektron telah ditunjuk dalam orbital diagram tersebut. Okay, agree? Fatnin, so for the 2p3, how should Miss Wong fill the electron of the 2p3 in your orbital diagram? 3. 3 macam mana macam ni? Tak, satu-satu. Satu-satu, setiap kotak dapat satu. Okay. Ya. Setiap kotak dapat satu. Macam ni. Boleh? Tak boleh. Hang yang kata setiap kotak satu, aku bagi satu, Hang duk kata tak boleh pula. Main ayat dia elok sikit. Bahasa Melayu tak apa? Aku faham. Kena isi first single singly. Singly. Tadi ada isi dah singly. Satu. With spin, same spin. Same speed.
Okay, so what is the trick over here when you have sp3? Kamu ada 3 elektron, kamu kena susun 3 elektron, setiap orang kena dapat 1 dan setiap satu yang kamu bagi tu kena same spin. Tak kisah sama ada semua ke atas like this. And I believe most of you will have this. Betul? My question right now, human tak sihat ke man? Valence sikit. Awak gaduh dengan girlfriend ke? Buang je girlfriend tu. Tak. Alright Human, kalau misal ada yang macam ni, betul atau salah? Betul? Betul. Kenapa betul? Apa? Sebab dia masih same spin. Dia masih same spin. Okay, boleh lah. Girlfriend tu boleh simpan. Sebab still boleh jawab soalan. Alright, sebab dia masih adalah same spin over here. When the question said, alright, when your rules, nanti saya akan tanyalah rules apa. When your rules said, you must fill the electrons singly first. Okay, you must fill the electrons singly first with the same spin. Dia tak cakap atas atau bawah. Betul? Dia tak cakap positive half dulu. Dia tak cakap negative half dulu. So dia sebenarnya okey je kamu isi atas boleh, bawah boleh dengan syarat kalau atas semua atas. Kalau bawah semua ke bawah. Make sense? Okay. And Sabila, who say that? Hans Rule. Alright. Hans Rule say that. Look at the way that I spell. Bila masa ada S, bila masa tak ada S. Berhati-hati jangan salah. Nama orang-orang ni tak boleh salah. Afbau is not really a name. Afbau is a term. Bahasa apa entah, is a term showing that dia meningkat. Okay, Hans is a name. Tapi nama anak kamu boleh jadi Muhammad Afbau, Muhammad Hans. At least dia pandai sikit lah kimia kan. Alright, betul lah. Kan, daripada Muhammad Himan, lepas tu gaduh dengan girlfriend. Baik, Muhammad Hans, tapi gaduh dengan girlfriend. Looks good. Your name is absolutely great, man. Absolutely nice. Sorry. So over here, that is our SPDF notation. That is our orbital diagram. Berhati-hati bila kamu tulis. Look at my SPDF notation. Tak ada koma, tak ada benda pelik-pelik. 1 besar, S biasa. 2, 6, 10 semua tu adalah subscript ke atas. Okay. Untuk yang bawah, orbital diagram, make sure kena label. Kalau tak label, diorang hanya adalah kotak dengan anak panah. Tapi lepas label, diorang adalah orbital diagram dengan elektron. See the difference? Make sure label dan make sure label tu jangan letak elektron. Tolong jangan letak elektron. Sebab elektron dah duduk kat atas. Okay? Benda kecil tapi jangan salah. So, going into your Afbau principle. We have talked about that. Cuma dalam Afbau principle, Miss Wan nak tekankan satu benda sahaja kat sini. Read the statement carefully. Is the orbital of the lower energy. Tak ada level. Lower energy je, bukan N rendah. Orbital tu yang rendah. Okay, lower energy orbital before the field, the higher energy orbital. Nak tambah sikit untuk kamu nampak lebih jelas. Before, state that the electron must occupy the atomic orbital of lower energy first. Must occupy fully the atomic orbital of the lower energy first before the field, the highest energy orbital. Dia kena penuh baru boleh isi. Saya rasa kalau siapa yang tengok video, dia tahu dah macam mana nak baca benda ni. Benda ni perlu hafal tak? Tak perlu. Jangan bazir masa, tak payah hafal. So, cara nak baca adalah dari corner kanan atas turun ke corner kiri bawah. So, we will be cutting like this. Where's my pen? We will be cutting like this. So, benda pertama yang kamu kena isi adalah 1S. 1S dah penuh dengan 2 elektron, baru kita isi 2S. Alright, dah penuh dengan elektron, isi 2P. 2P dah penuh dengan elektron, isi 3S. You know that. The trick is over here. Lepas 3S, isi 3P. Lepas 3P, isi 4S. 4S dah penuh. Seperti apa yang Tashini said just now, the lower energy 4S dah penuh, baru boleh jumpa 3D. Tu. Okay? Make sense? 3D dah penuh, baru jumpa 4P. Okay? 4P dah penuh, baru jumpa 5S. And I think 5S is the maximum that you can come across. Okay? Dan kat sini nak ajar benda satu, which is akan jadi banyak isu nak tulis seperti yang warna merah ke atas
Ataupun kita akan tulis like this. Oh, sorry. Sorry. Ataupun kita nak tulis macam ni. 4S dah penuh. Look at the way that I write. 4S dah penuh, baru 3D. Nak tulis yang macam mana? Yang mana merah ke yang mana biru? Rasa-rasa? Dua-dua boleh. Dua-dua boleh. Himan kata dua-dua boleh. Dua-dua boleh. Ikut kesesuaian soalan, ikut Zavanes. Saya tak pasti kamera dia hang ke dia tertidur. Tapi tak apa. Alright. Dua-dua boleh kat sini. Kenapa dua-dua boleh? Tengok pada soalan. Kalau soalan perlu mengikut energy of the orbital. Yang atas adalah increasing energy of the orbital. Alright, kita susun ikut energy of the orbital. Yang bawah adalah increasing energy level. Alright, yang bawah adalah increasing energy level. In the other word, N dia. Nampak tak? Satu. Lepas tu satu dah habis, cerita pasal dua. Lepas tu semua cerita pasal tiga. Lepas tu cerita pasal empat. Tapi, yang isi elektron, kita cara tulis je lain sayang. Yang isi elektron, 4S tetap kena penuh dulu. 4S dah penuh, baru 3D. 4S dah penuh, baru 3D. Okay? Cara tulis sahaja lain. Tapi cara isi elektron sama. Make sense? Okay? Bear that in mind. Isi elektron sama. Tulis je lain. Boleh? Okay? Senang Alright. Hansro. Semua dah tahu dah apa yang Hansro cakap? Nak cerita satu benda je. Dua benda lah dengan contoh sikit. Degenerate orbitals. Apa maksud degenerate orbital? Orbital yang mempunyai tenaga yang sama. Sebenarnya kita dah cerita, saya dah pernah cerita benda ni last time. Kat depan, last week. In your p orbital, sebelum ni saya dah pernah cerita kenapa p orbital ada 3 kotak. Sebab kita ada px, kita ada py, kita ada pz. Betul? Kenapa p orbital ada 3 kotak? Sebab L kamu kat sini adalah 1. So M kamu boleh jadi negatif 1, kosong, positif 1. Remember that? Okay, sebab tu dia ada 3 kotak. And I told you before, 3 kotak ni boleh tak beza kotak mana pegang px? Yeah, say no. Alright, Fatnin say no. Benjin also say no, and ramailah yang duk geleng tu, okay? So, we cannot identify siapa px, siapa py, siapa pz. Kenapa tak boleh identify? Because they're exactly the same. iPhone 13 launched today. So, kalau saya ada iPhone 13 3, iPhone 13 Pro Max, 1 terabyte, you're like having an external hard disk on your hand, man. On what earth that you need 1 terabyte on your hand? Gila. Lepas tu harga 8,000. Lagi gila. Okay, anyway, ada orang nak beli ke? So, let's say I have an iPhone 13 Pro Max. Color sama, spec sama, tak ada casing letak depan mata kamu. Exactly the same. Boleh tak beza yang mana nombor 1, nombor 2, nombor 3? Same thing. Kita tak boleh beza. Betul? Dan bila kita tak boleh beza, sebab tenaga dia sama. Dan bila tenaga dia sama, sebab tu bila kamu isi elektron, kamu kena isi elektron, setiap orang dapat satu yang sama spin. Atas-atas, bawah-bawah. And therefore, soalan pertama Miss Wong. Kalau Miss Wong ada 2p2 over here. Betul tak kalau Miss Wong letak like this? She can say yes. Alright. Anira? Anira rasa betul tak sekarang lukisan Miss Wong? Yes. Putri? Yes. Alright. Dia akan jadi betul sahaja kat sini. Betul? It will be correct. Why? Sebab bila saya kata diorang sama tenaga, the energy is exactly the same. Isi kiri ke, isi kanan sama je kan? Ikut akulah aku nak isi kiri ke, aku nak isi kanan. Betul? The 2p2, to be honest, saya boleh isi macam ni. The 2p2, ikut saya lah. Saya nak isi macam mana? Salah ke? Tak salah kan? Same spin. Betul? Singly first.
right? Same spin, singly first. Correct. Nampak? They will be correct. So that is what we mean by the degenerate orbital, dan kenapa isi macam mana pun sama is the same reason as what you have learned before. Sebab tenaga dia orang sama, and the same thing apply for your d orbital. And if you look at the slide, Miss Wong bagi p orbital dengan d orbital je. Sebab dalam syllabus kita, the degenerate orbital, the equivalent energy orbital ada dua je. P orbital, d orbital. S orbital tak payah tengok. Okay? Okay? So senang. Let's say contoh lagi. If I'm having a 3D7 and if I have this. Alright, kita akan isi 5. 1, 2, 3, 4, 5. And kalau Miss Wong isi kat sini. Betul kah? Adila still mengangguk betul. Alright, setuju? Benjin? Ya, Anis? Okay, right? So your d orbital, your 3D over here is still correct. 7 letak macam mana tak kisah. Tapi adakah 3D saya, kalau 3D 6, boleh tak letak like this? No, no. Okay, Khadijah? No. Alright. So, why not? Sebab kita tak isi singly first. That's why if you look at the way, kalau siapa yang dah tengok video, if you look at the way yang Miss Wong akan selalu letak elektron, tak kisah berapa elektron pun, I will always put singly first. 3D9 ke, 3D10 ke, I don't care. But I will still write like this. Betul? Always start, it's a habit. It's a habit. Always start with single first. And kenapa selalu dia akan jadi isi dari kiri ke kanan? That is habit. Kalau satu hari nanti Miss Wong ada 3P4. We have 3P over here. 3P4. I can fill like this. Betul? Kalau, I mean when you're trying to be creative, you know. And it's not wrong. Nampak? And it's not wrong. Of course, most of the time, 99.999% kita akan isi dari kiri ke kanan, kita akan isi atas dulu, lepas tu bawah. That is because we are normal human. But if you are trying to be creative, this is absolutely correct. Makes sense? Senang? Okay, easy. Very easy. We have talked about that. Alright, all this adalah benda yang kita dah pernah cerita. Miss Wan dah pernah cerita. Cuma lagi detail lah. And last but not least, Pauli exclusion principle. Before we move on, look at the spelling a bit. I wouldn't say salah, tapi benda ni memang jadi isu tiap-tiap tahun. And we have decided that semua orang akan guna Pauli with S this semester. Video saya betul, nota saya kena betulkan. Okay? So check balik, it's a Pauli's with S exclusion principle. Naming semua tak boleh salah. Dia orang kata nama khas. Okay? And what Pauli said? Apa yang kita kena buat untuk capai apa yang Pauli cakap? Because apa yang Pauli cakap, saya repeat dari jam pertama masa belajar chapter 2. No two electron can have the same set of quantum number. Benda pertama saya cerita waktu quantum number. Every electron must have their own quantum number set. Right? Diorang tak boleh share. So what can we do to avoid that they have the same quantum number? Ani? What should Ani do to avoid we have the same set of quantum number? Spin dia. Spin dia. Macam mana spin dia? Hanya jawab spin dia. Negatif 1/2 dengan positif 1/2. Yes, you are going to pair up your electron. Alright, you are going to pair up your electron with opposite spin. Cara nak buat ni senang je. Okay, when you have electron, when you pair up the electron, you must pair up with opposite spin. And you solve that problem. Contoh let's say I have a 2s over here. So I have 2 electron. Okay, I have 2 electron. And Vanis, are you here? Ya, Miss, baru masuk. Quantum number for this electron. Quantum number for the electron, 2. 0. 0. 0.
plus 1/2. Setuju kelas? Dan kalau bila kamu pair up electron with the same spin, kamu sekarang Miss Wong pair up with the same spin, they will be having the same set. Betul? Tapi nak jadikan dia different set is only as easy as kita tukar jadi opposite direction. Bila kamu tukar jadi opposite direction, the quantum number will automatically jadi 2, 0, negative half. The different sets of quantum number. Boleh? Can we continue? Okay. Kalau kita boleh sambung. Saya nak extra question sikit over here. If I have an unknown X with a proton number of berapa demam hari ni, so lambat sikit otak. Let's say we go into kita nak guna yang ni sekejap lagi. 21. Tak payah S lah, 21 sekian diam. Kita nak guna nanti. SPDF notation and orbital diagram, both. Satu je. And I want you to show me your orbital diagram later. Ada orang lukis orbital diagram selain daripada guna kotak? Ada tak ada? Alright, kotak tu sayang boleh freehand je. Tak payah ukur 90 darjah. Lepas tu kotak segi 4 tepat. Tak payah. Tak payah. Okay. Sabila, SPDF notation? 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d1. Thank you. Dah habis lukis? Dah siap? Fazlina, saya nak tengok orbital diagram. Tunjuk je kat webcam. Let me pin you. Good. Good. Thank you. Ya, selalu suka buat pendek-pendek. Buruk-buruk. Siapa? Kerja kalau kamu tak ada apa sangat. Tapi kalau yang malas tu malas sungguh. Putri, can I take a look at your orbital diagram? Wait. Chicken, soalan? Tak ada, Miss. Tengok orbital diagram. You need to tutup. Okay, boleh. Okay, boleh. Putri, dah kah? Tunjuk. Okay, good. So far yang saya tengok, not bad. Good, well done. Okay, just a bit of things lah. 2 things, alright? 2 things. Sebab saya dah start tanda kerja kelas lain dan saya perasan, so saya tak nak kamu buat.
First and foremost, setiap kali kamu tulis orbital diagram ataupun SPDF notation, especially SPDF notation. Orbital diagram okey lagi. Especially SPDF notation, kat depan tu letak siapa punya. Okay? Kat depan tu letak siapa punya. Sekejap kita akan masuk, right after this kita akan masuk ion. So kita boleh ada scandium and kita boleh ada scandium 2+, let's say. Alright? So kita kena ada label dia siapa punya. Pertama. Kedua, orbital diagram. So orbital diagram pun sama. Kalau nak label pun boleh. Kat depan tu boleh letak scandium. Scandium punya. So far saya tengok betul. Yang saya lukis yang tak betul dulu. Sebab lepas ni saya nak padam. Saya jumpa orang, manusia, student yang buat macam ni. Saya dah jumpa. So saya pesan siap-siap hang jangan buat. So dia label kat sini 1S, lepas tu dia kosong, kat sini dia label 2S. Alright. Lepas tu kosongkan 1, lepas tu dia label kat sini 2P. So bila dia buat macam ni tau. You get what I mean? Dia nak cepat. So dia lukis satu pembaris, prompt, ingat suka hati dia lah. Dunia dia kan, hidup dia. No. Okay? No. Please don't. Bila kamu lukis SPDF, bila kamu lukis orbital diagram, boleh tak payah freehand macam saya cakap weh. Freehand je, tak payah kotak 90 darjah, kotak segi 4 tepat, tak payah. Label. So far yang saya nampak, okay. So you have your 2S over there. And then you have your 2P. 2P kamu nak lukis terus, lepas tu bahagi 3, yes, yang ni betul. Tapi jangan dari awal hang tarik pembarisan sampai hujung. Hang ingat apa? Kalau ada cara senang, saya ajar dah sayang. Tak ada sebab tu hang kena lukis. And then you have your 3S. And then you have your 3P. Make sure label. Okay. And then you have your 4S. And then you have your 3D. We'll talk about the 3D in a bit. So you have your 2S2 over there, 2P6, and look at the way that I always put down my electron. It's a habit, guys. It's a habit. 3P. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Put singly first. Okay, that is a habit. 4S, penuh. And the question or the problem arise will be at your 3D. When the question is only 3D1, okay, when the question is only 3D1, soalan macam ni, kita akan letak satu elektron pada satu kotak je. Betul? So far yang saya tengok betul. Walaupun kita hanya guna satu kotak, tapi the moment kamu label 3D, 5 kotak kan? 5 tu kena ada. Faham? Tak kisah banyak mana kita guna. Katakan nanti kalau nanti kita akan jumpa 3D4. Kalau 3D4 dia guna 4. Belakang yang kosong tu kena ada. Okay? Saya tak ajar detail sampai macam ni kat satu kelas tu. Lepas tu bila saya tak cerita detail macam ni, hampa start lah. Hampa ada dunia hampa ada fahaman hampa sendiri. Okay? So saya ni, kamu saya bagi tahu siap-siap. Jangan buat. The moment kamu label dia 3D, dia kena ada 5 kotak. The moment dia 3P, P orbital 3 kotak. 2P, 3 kotak. Guna tak guna, cerita lain. Kosong ke penuh, cerita lain. Make sense? Easy. Betul? Alright, jangan salah. Just 2 things over here. Yang tak guna, make sure ada label. Okay? So, next, soalan saya nak tinggal Sat. Kelas esok 2 jam tu kita nak fokus pada soalan lah. Hari ni saya nak ajar something supaya kamu boleh jawab soalan saya esok yang lebih-lebih tu. Kita nak masuk ions. Boleh, kita nak masuk ions. Kat sini kita akan masuk a bit about topic 3 already. So mungkin kamu tak tahu lagi atau tak pernah belajar lagi dan kena ada nota sikit lah. Okay. So first and foremost. Saya nak guna contoh yang senang, my nitrogen just now. Your nitrogen just now is 7. And your friend give us 1s2, 2s2, 2p3. Betul? And right now what I want to ask, the next question is, I want to ask what is the stable ion that nitrogen can form? So kalau nak tahu stable ion, kamu kena tahu satu benda, valence electron. Okay, valence electron kalau ikutkan dia belajar kat topic 3. Tapi macam saya cakap lah, belajar kat topic 3 tapi sebenarnya kat sini pun dia tanya, they are good friend.
Alright, they are good friend. Tiap-tiap tahun saya akan ajar benda ni kat topik 2. Sebab topik 3 kamu akan ulang balik je. Okay? Moreover, dia memang kena guna SPDF notation. So, cara dia, tengok betul-betul. First thing, kita nak tahu valence electron. A bit of notes. Not really formula, tapi cara. Kalau kita nak tahu valence electron, kita kena tengok one thing. Last electron. Tengok pada last electron kamu, last electron duduk kat mana? Sekarang last electron teacher duduk kat p orbital. And the formula, not really formula, tips. Kalau last electron dia adalah duduk kat p orbital, the valence electron will be the ns plus np. And when I say n over here, ladies and gentlemen, the n over here must be the same. And the n over here is the highest. N yang paling tinggi. Dengan kata lain, kita tengok sikit. Last electron kita sekarang duduk pada p orbital. Seperti yang dikatakan. So, valence electron untuk soalan ni akan ambil 2s dengan 2p. Kenapa? Ns plus np. So, the valence electron for your nitrogen in this case will be 2s2 plus 2p3. And look at that. 2s2 ke atas, tambah 2p3. So, valence electron 5. Setuju? Setuju? Okay, are we together still? That is how we determine valence electron. And why determine the valence electron is so important. Because we want to achieve octet. Bila valence electron, the purpose knowing the valence electron is to know whether it will become cation ion or anion. Kenapa nak jadi cation ion, anion? Satu je sebab sayang. Kenapa orang tu nak buang elektron? Kenapa magnesium nak jadi Mg2+? Kenapa sodium nak jadi Na positif? Kenapa oksigen nak jadi O2-? Kenapa chlorine forever jumpa Cl-? Betul? It's a question. Kenapa diorang nak jadi ion? Duduk je lah chlorine diam-diam. Kenapa nak buat saya belajar banyak benda? Right? Sebab dia nak capai octet. Remember the word octet? Why octet? Because stable. Whatever that you do, only one thing. Stable. Alright? Same thing. Why do you need to learn so hard and why do you need to get A? Why do you need to score 4 flat? So that you can have a stable life, ladies and gentlemen. Saya tak cakap kalau tak dapat 4 flat, your life is not stable. I know you can earn a lot from being a YouTuber or whatever TikToker or whatever things that you want to do in your life. But you need to work very hard for every single thing that you want to do in your life, no matter what. Betul iya? Alright, nak jadi YouTuber pun susah tau. Mungkin saya tak pandai lah, tapi nak buat video hampa tu memang penat gila, tak gaban, tak tahu nak explain. Tak pernah penat. Baik mengajar kat college, masuk tak bawa apa pun. Bawa diri, bawa otak, bawa mulut, bawa marker pen. Boleh mengajar lah. Betul tak? Cikgu kamu masuk kelas macam tu kan? Alright, senang. So, why we all do that? Because one thing, stable. And we know that octet is 8 electron. Agree? Benda-benda sebelum ni? So, logically guys, sekarang valence electron ni suang 5. Valence electron nitrogen 5. Kalau valence electron 5 nak capai octet, nak jadi 8. Fikir logik. Tambah 3 senang ataupun buang 5 tu senang. Fikir logik lah. Nak keluarkan 5 kotak senang ke nak ambil 3 kotak masuk senang? Of course, 3 senang lah. Betul? So, nak capai octet, what will you do is you will add in 3 electron. Add 3 electron. Sebab valence 5. So, the moment when you say add in electron, dia akan jadi anion. Your anion, negative charge. Betul? 2 type of question. Sebab kelas kamu, kelas 1 jam dulu. So, saya ajar dua-dua. 2 jenis soalan. Kalau soalan tanya stable charge. Kalau soalan tanya stable charge, jawapan kamu patut 3 minus. Charge kan? Betul. O2 minus, Cl minus, Mg2 plus. Betul, charge lah. Tapi kalau soalan tanya stable ion, what do you think the answer will be? Anybody? Open question.
N3 minus. Pak Nin kata N3 minus. Setuju? Look at the difference. Benda yang sama tau, tapi soalan tanya benda lain. Nampak tak? Jawapan dia jadi lain. Balik kepada teknik menjawab. Balik kepada apa yang soalan nak. Jangan jawab suka hati. See that? Alright, next thing. Also important thing. Sebelum ni Miss Wong will insist, kenapa kat depan kena ada kepala? Because the question will then can ask, I want the SPDF for the stable ion. So sekarang yang saya nak tulis sayang, yang saya nak tulis adalah N3 minus, 3 minus. Okay? Therefore, dia akan jadi apa? What would be the SPDF notation of N3 minus? 1s2, 2s2, 2p6. Nampak? Dia bila cerita tambah elektron, saya tak pernah risau. Nak tambah macam mana Miss Wong? Hang berhenti kat mana, hang tambahlah kat mana. Betul? Alright? Hang berhenti kat mana, hang sambunglah tambah kat situ. Tambah tak pernah jadi masalah. Saigi kita nak buang jadi masalah. Okay? Setakat ni problem? No? So first thing, if you look at the way that I do, whenever, no matter what, okay, you need to know the valence electron first. To know the valence electron, you need to know, paling senang adalah, look at where your last electron located. When your last electron is located in the p orbital, the valence electron will be the total in your ns plus your np. And look at the way that I write. Tulis cara ni sebab adalah sebab kenapa nak tulis cara ni nanti. Tulis cara ni. Okay? And then you determine from there whether we will add in or we will remove electron. From the adding and remove, we know whether it's cation ion or anion ion. Tiga-tiga ni adalah jawapan. Yang sama, konsep yang sama. Cara jawab berbeza. Stable charge, stable ion, SPDF notation of the ion. Make sense? And I hope at here, you can see the octet. Nampak? Boleh? Okay, let's try another one. Okay, let's try yang kita selalu jumpa, chlorine. Chlorine 17. SPDF notation, cuba cari valence electron dia. Alright. Kalau saya tanya stable charge, semua orang boleh tahu. 1 minus Miss Wong. Chlorine. Siapa tak tahu? So we want to see why is 1 minus. Betul ke dia capai octet? Try. SPDF notation kita akan guna banyak di topik 3, kita akan guna juga di topik 4. So your SPDF notation is very, very important. Hang dalam mimpi tengah malam pergi toilet pun boleh sebut SPDF notation tu apa. You need to be extremely good. Okay? Najlah, 17. So bermula dengan Najlah. Mat. Come on, answer. Dengar tak, Miss? Dengar. Okay. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p5. So over here, valence electron Najlah dapat? Seven electron. 7 elektron yang duduk kat mana? 3s2, 3p5.
Therefore, 7. Setuju kelas? So, tips dia senang gila weh. Tulis SPDF notation, tengok last electron duduk mana. Kalau last electron duduk kat p orbital, bermakna valence electron, ni cara yang paling senang dah weh. Saya tak jumpa cara yang lagi senang daripada yang ni. So, valence electron akan jadi jumlah yang ns tambah np dengan syarat n kena sama, n kena paling tinggi. So, 3s, 3p, and I guess everybody get that. Alright, and sekarang the next thing yang Miss Wong nak tanya, kalau sekarang chlorine nak jadi stable charge, the most stable charge of chlorine. Hari ni tak panggil geng yang lelaki, diam je. Yeah? One negative. One negative or negative one, yeah? One negative. One negative. Ingat ya, kalau charge, nombor datang dulu. Okay, kalau charge, nombor datang dulu. So that is your stable charge 1 minus. So kalau soalan minta stable ion, Banjin? Cl minus. Cl minus. Kalau saya nak SPDF notation untuk Cl minus, Hilman? 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6. Nampak oktatnya kawan-kawan? See that? And yang paling penting, setakat ni, kita sentiasa bermula dengan neutral, bergerak kepada ion. So tak kisah soalan tutorial ada kan? Soalan tutorial nombor 1 pun dia dah tanya dah. A, B, C, D, E, F. Lepas tu belakang-belakang tu dia tanya ion. Dia minta orbital diagram dengan SPDF notation of the ion. Apa calcium 2 plus ke apa benda mana nenek tu kan? Alright? They trick you man. Do you start with the ion? You never start with the ion. You always start with the neutral. Okay? You always start with the neutral. Dan next thing before we move on. Sebab the next thing yang saya move on, saya tak nak bagi proton number dah. Kamu akan tahu ke? Chlorine 17? Perlu hafal ke? Question. Human say no. Faknin say no. Intan, perlu hafal ke Intan? Chlorine 17? Ataupun soalan mesti akan bagi? Intan? Boleh tengok dalam jadual tu kan? Tak perlu hafal dan soalan tak payah bagi sebab dia ada dalam jadual. So the next thing I want, ada jadual kat tepi kamu kan? I want potassium. I want SPDF. Yes. Kan kita tulis SPDF notation untuk yang ion kan? Kita kan tulis juga ke dia punya proton asal dia 17 tu? Tak payah. Ya, tulis minus je. Nak tulis pun tak salah. Kat sini kalau tak tulis 17 ni pun tak apa sayang. Tak apa, cuma yang saya nak label. Selalu bila soalan ion, sebab kita dah masuk kat soalan ion. Dia selalu jadi problem bila soalan ion kamu ada 2 SPDF notation yang saya tak tahu siapa punya. Tu problem. So kena label. I want potassium. Dah? Syahira? Ya, Miss. Come on, SPDF notation. Ya, Miss. Nanti bincang ya, quiz kuliah memang buat pukul 9 lah. Quiz tutor tu nak buat petang ke, nak buat awal ke. Sebab saya tak pasti kelas lain kamu ada ke tak sebab cuti kan. Ikut kamulah nak buat pukul berapa tu nanti bagi tahu je. Okay, up to you. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s1. 7 kelas. Okay.
So, bila soalan bagi elemen tu, kamu sebenarnya tak payah hafal. Jangan kalut kalau soalan tak bagi. Pergi tengok kat proton number. Tapi proton number yang dia bagi hanya applicable untuk dia neutral. Look at that. So, a bit of tips over here. Next tips adalah, tadi last electron duduk kat p orbital. Sekarang last electron kita duduk pada s orbital. Okay, last electron duduk kat s orbital. Kat kuliah kita dah belajar sikit sebenarnya. Okay, kalau last electron duduk kat s orbital, valence electron. Kita ambil kira siapa punya. Mimi? 4S. 4s. Kita hanya akan ambil ns punya. Dan sama sayang, n mesti yang paling tinggi. Okay, kita akan ambil ns punya. Therefore, over here, your valence electron akan jadi 4s1, which is 1 electron. Setuju? Benda ni penting tau, sebab chapter 4 pun guna dia. Lepas tu saya ajar balik. Sangat penting. You need to be like this to get the valence electron next time. Okay? So, when the valence electron is 1, guys, the same thing. Kita nak capai octet. Octet 8 electron. Fikir logik. Saya ada satu je weh, valence electron saya. Saya nak capai 8. Siapa tak tutup mic? Syahira ke? Alright. Saya ada satu je. Tapi saya nak 8. So nak buang satu ni kan nak terima 8, 7 lagi. Buang. Anira kata buang. Dengan mulut yang besar dia kata buang. So kita pun buang. So Anira, kita buang dari mana? Kita buang siapa punya? Kalau tambah tak jadi isu. Tambah je lah misal. Tapi bila nak buang, kita ada banyak orang kat sini. Anira, kita buang dari? 4S. Kita akan buang dari valence electron. Okay? Therefore, kalau kita bergerak terus kepada lepas kita buang, nama pun buang, remove electron. When you remove electron, obviously the K that you will be is your K berapa positif. Siapa saya tak panggil lagi hari ni? Sulaika. Your K will become how many positive? Tak dengar. Your mic ada problem kot, tak dengar. Adila? +1. Betul. So bila kita buang daripada S, your K plus will be something like this. If you remember what you learned in your previous lecture last week, similar. Tapi hari ni kita lebih detail, kita tekankan pada cara tulis SPDF notation. Nampak? Okay. So over there, slightly different is your K and your K plus. And the changes adalah 4S kita buang, kita berhenti pada 3p6 and octet. Nampak? So, yang paling penting sekarang, kita nak tahu dia jadi ion apa. Tak kisah cation ion atau anion, yang paling penting sebenarnya kena tahu valence electron. Dan cara yang paling senang nak tengok valence electron, tulis SPDF notation untuk yang neutral, tengok last electron duduk kat siapa. Last electron duduk kat s orbital, valence electron siapa? Last electron duduk kat p orbital, valence electron siapa? Okay? Boleh? Senang? Very simple, but don't ever skip the step. Dia akan jadi susah kalau kamu decide nak mula terus untuk K+. Hak tu susah. Dia akan jadi susah bila kamu nak mula terus dengan calcium 2+, kamu nak mula terus dengan magnesium 2+, kamu nak mula terus dengan oxygen 2-. Hak tu susah. Dia akan jadi senang if you started with the neutral. You always start with the neutral, then your life will be easy. Then this thing will be easy. Okay? And tomorrow, kita akan tengok pada d orbital. Saya dah ajar dah pada lecture minggu lepas. Tapi lecture minggu lepas adalah kita hanya tengok pada last electron at d orbital. Kita tak tengok lagi kita nak buang ke kita nak tambah. So kalau last electron at d orbital, semua orang tahu valence electron duduk pada 3d and 4s. Betul? Okay? Yang ni semua orang tahulah kamu dapat valence electron dia.
So, balik study sikit, esok soalan pertama akan berkaitan dengan d orbital yang kita nak buang ke kita nak terima. Dia akan jadi cation atau anion. Kalau kita nak remove electron, kita remove dari siapa? Okay. Kalau kita nak add in electron, kita akan masuk ke siapa? Sebab kita ada 2 orang sekarang. Kita ada 3s, kita ada 4s, kita ada 3d. So, siapa yang akan membuang elektron dulu? Siapa yang akan tambah elektron dulu? And so on. Boleh? And tomorrow also, after you get comfortable with this, tomorrow also kita akan buat terbalik. Soalan bagi ion, kamu kena cari neutron. Okay, sebab sekarang kita bergerak dari biasa, dari neutral bergerak ke ion, dari neutral bergerak ke ion. Okay, so the biggest tips for this question, jangan tertipu dengan soalan. Jangan mula dengan ion. So, apa-apa soalan yang ada ion, tak kisah cation and ion, setiap soalan tu kena ada 2 SPDF notation. Neutral dulu, start with the neutral, baru kepada ion. And look at what I did, and look at what we are doing. Tentukan valence electron, highlight valence electron, dan apa yang berlaku. Nampak? Tentukan valence electron, highlight the valence electron, tentukan apa yang berlaku. Easiest way. Benda ni senang weh, jangan salah. Rugi kalau salah. Okay? Boleh? So we will continue this tomorrow with a lot more questions and finish off your 2 exercise. We will discuss that tomorrow also. Okay? Alright, if nothing else, I will see you tomorrow. Have a good day and thank you. Thank you, Miss. Thank you. Thank you, Miss. Thank you, Miss.